Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Saya rasa kita sebelum ni dah menyebut Bahawa dalam kes Atuk Sri Najib ni Dalam kes pembelaan Dia telah memanggil selamai 26 orang saksi Beberapanya kita dah sentuh dalam video-video sebelum ini Seperti SAC Raja Gopal ya? Eh? Seperti ya uh, Roger Ng Dan beberapa orang lagi Tapi ada beberapa personaliti Saya rasa saksi-saksi yang menarik yang dipanggil oleh pihak pembelaan ni yang khalayak perlu tahu. Nah, yang pertama ialah saksi DW3. Saksi pembelaan yang ketiga, Encik Gunasekaran anak lelaki Tolasi. Dia datang daripada EPF. Keterangan dia agak ringkas. Uh, Jasmine Lu kalau tuan-tuan masih ingat Jasmine Lu ni dia telah beri keterangan bahawa beliau bersara ataupun meletakkan jawatan daripada 1MDB sebagai General Counsel 1MDB ini pada bulan Oktober 2013 jadi Encik Gunasekaran Tolasi dipanggil oleh pihak pembelaan untuk memberi keterangan berdasarkan rekod-rekod yang berada di KWSP yang menunjukkan bahawa Jasmine Lu masih merupakan kaki tangan 1MDB di antara bulan Jun 2011 sehingga bulan Januari 2015. Jadi tujuan keterangan ini adalah untuk menyangkal bahawa Jasmine Lu ni telah letakkan jawatan pada tahun 2013. Sekali lagi satu aspek yang cuba dibawa oleh pihak pembelaan yang mencabar kredibiliti saksi Jasmine Lu. Nah, seterusnya kita juga telah dengar sebelum ini saya dah sebut tentang Tengku Rahimah yang yang mulia Tengku Rahimah binti Sultan Mahmud yang merupakan adik kepada uh, Sultan Mizan Zainal Abidin Sultan Terengganu. Uh, saya ulang sedikit tentang uh, Tengku Rahimah ni, Tengku Rahimah ni ialah uh, memberi keterangan sorry, memberi keterangan bahawa Datuk Sri Najib bukanlah orang yang mengilhamkan 1MDB. 1MDB terhasil daripada ilham Sultan Mizan sendiri. Uh, uh, beliau mewujudkan satu entiti yang diberi nama Terengganu Investment Authority seawal tahun 2008. Pada masa itu, Tengku Rahimah lah orang yang diperkenalkan kepada Jolo melalui um, seorang tokoh korporat iaitu CEO kepada Cahaya Mata Sarawak iaitu Datuk Syed Ahmad Alwi Al-Asri. Jadi, Tengku Rahimah membawa Jolo berjumpa dengan Sultan Mizan di mana Jolo menjadi penasihat uh, ekonomi kepada Terengganu Investment Authority. Ini tidak ada kena mengena dengan Datuk Seri Najib Razak. 1MDB pun belum muncul lagi. Jadi, um, Tengku Rahimah telah memberi keterangan berkenaan dengan episod penubuhan TIA dan kemudian bagaimana TIA ingin menyerahkan seluruh kepentingannya untuk diambil alih oleh kerajaan uh, pusat setelah um, mereka berjaya menubuhkan TIA dan mendapat satu jaminan kerajaan berjumlah 5 bilion tetapi kerana uh, kesultanan Terengganu ini tidak mahu lagi mengawal TIA setelah berlakunya pergeseran di antara Menteri Besar Terengganu Incorporated dan juga pengurusan uh, TIA maka barulah masuk uh, peranan Datuk Seri Najib sebagai uh, menteri kewangan pada masa itu untuk uh, kerajaan pusat mengambil alih uh, TIA barulah ianya dinamakan 1MDB dan ini semua berlaku uh, sewaktu uh, bermula sewaktu Datuk Seri Najib belum lagi menjadi Perdana Menteri ia sewaktu Kabinet Tun Abdul Haji Ahmad Badawi sedikit mungkin saya boleh sentuh tentang uh, saksi DW7 Major General Datuk Seri Jamil Khair Bahrum Datuk Seri Jamil Khair Bahrum ni Peranan ataupun keterangan dia Skop keterangan dia tidak begitu luas Tetapi Datuk Seri Jamil Khair Bahrum Juga adalah saksi yang hadir dalam pertemuan Datuk Seri Najib Dengan Almarhum Raja Abdullah Sama seperti uh, Datuk uh, Syed Omar Al-Sagaf tadi mereka sama-sama hadir dalam perjumpaan sama-sama mendengar janji yang diberikan oleh Raja Abdullah sama-sama mendengar um, bagaimana sumbangan ini akan disalurkan Apakah entiti-entiti yang akan uh, membantu menyalurkan ini semuanya turut didengar oleh uh, Datuk Seri Jamil Khair Baharum. Jadi Datuk Seri Jamil Khair Baharum memperkukuhkan keterangan yang telah diberikan oleh Uh, mantan Duta Besar Malaysia ke Arab Saudi Datuk Syed Omar Al-Sagaf nah, Kita datang kepada seorang saksi yang penting iaitu Fikri bin Abdul Rahim Saksi ke-8 pihak pembelaan Fikri Abdul Rahim ini adalah merupakan uh, ketua uh, bahagian anti money laundering ataupun uh, anti pengubahan wang haram SPRM pada masa tersebut Fikri Abdul Rahim berjawatan tinggi sebagai ketua bahagian adalah antara yang terpilih untuk menyertai delegasi siasatan uh, SPRM yang diketuai oleh uh, Tan Sri Azam Baki dan beliau adalah ber, uh, beliau berada di dalam pasukan siasatan ini satu pasukan siasatan yang sebenarnya diselenggara dan dipantau oleh Jabatan Peguam Negara. Ini bukan suka-suka pergi Arab Saudi, ini dihantar pergi ke Arab Saudi untuk menjalankan siasatan. Dan untuk bukan sahaja menjalankan siasatan untuk merakam percakapan saksi-saksi yang penting yang terlibat dalam hal ini. Jadi tuan Fikri Abdul Rahim telah memberi keterangan yang sangat uh, Unik bagi saya Kerana dia menceritakan Setibanya di Riyadh Pasukan siasatan dari Malaysia ini Disambut Oleh kerajaan Arab Saudi Wakil-wakil kerajaan Arab Saudi Mereka kemudiannya diminta untuk Berpindah daripada hotel yang mereka telah buat Dan Tempahan Untuk pergi ke satu hotel yang lebih selamat Yang mana kawalan keselamatan diberikan oleh kerajaan Arab Saudi. Dan uh, mereka diiring dan mendapat uh, perlindungan uh, perlindungan keselamatan dan juga sering di uh, iringi oleh motoket yang disediakan oleh kerajaan Arab Saudi. Ini menunjukkan betapa official atau rasminya tujuan mereka berada di Arab Saudi dan uh, semasa mereka tiba di Riyadh mereka juga diminta uh, untuk menunaikan umrah di Kota Mekah. Mereka telah pergi ke Kota Mekah dengan menaiki jet yang disediakan oleh Kerajaan Arab Saudi. Jet Kerajaan Arab Saudi. Ya. Uh, pakaian umrah dan segala kelengkapan mereka disediakan oleh uh, Kerajaan Arab Saudi mereka juga diiringi oleh pengawal-pengawal keselamatan semasa menyediakan umrah um, um, semasa melakukan umrah dan bahkan tempat mereka menunaikan ibadah, tempat solat dan sebagainya adalah tempat-tempat yang ditempah khas yang hanya boleh dibuat oleh kerajaan. Um, jadi ini menunjukkan bahawa kerajaan Arab Saudi menerima kunjungan delegasi ini delegasi siasatan ini sebagai satu delegasi rasmi kerajaan dan memberikan mereka segala benefit uh, G2G government to government kemudian bila mereka kembali ke Riyadh mereka telah uh, sekali lagi kembali ke Riyadh menaiki pesawat uh, jet kerajaan Arab Saudi dan mereka dibawa ke Palace of King Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud di Riyadh. Semasa mereka berada di Istana, seorang daripada keluarga diraja bernama Prince Saud Abdul Aziz Al Saud telah tampil dan mengemukakan pasport beliau bagi menunjukkan identiti beliau dan status beliau sebagai seorang ahli keluarga di Raja Arab Saudi dan kemudian memohon di atas uh, mereka agar beliau diberikan uh, imuniti diplomatik beliau tidak mahu memberi percakapan kerana dia menggunakan pakai imuniti tersebut dan meminta supaya pasukan siasatan ini mengambil percakapannya melalui wakil beliau bernama Muhammad Abdullah al koman jadi keseruhan pegawai pasukan siasatan ini Telah berjumpa dengan Putera Sa'un ini Dan telah berjumpa dengan Muhammad Al-Quman Dan telah mendengar keterangan yang diberikan oleh Putera Sa'un Muhammad Al-Quman telah memberi pengesahan bahawa Putera Sa'un ini adalah orang yang mengisukan empat surat uh, derma Yang diterima oleh Datuk Seri Najib dan semua wang-wang ini telah dihantar menggunakan uh, account dan melalui entiti-entiti keluarga diraja Arab Saudi. Ini adalah berdasarkan kepada arahan yang diberikan oleh almarhum Raja Abdullah sendiri. Jadi yang bertanggungjawab untuk menyerahkan sumbangan ini ialah uh, anak anda beliau, Faizal dan juga putera saudi. Jadi di sini pasukan siasatan Malaysia, daripada SPRM yang pergi ke Arab Saudi ini menjadi yakin dan melaporkan keyakinan mereka dalam siasatan mengatakan bahawa mereka berpuas hati bahawa sumbangan yang diberikan yang dikatakan diberikan oleh kerajaan Arab Saudi itu oleh raja Arab Saudi itu sebenarnya adalah sumbangan yang diberikan oleh keluarga di Raja Arab Saudi. Keterangan Fikri Abdul Rahim ni mirip kepada keterangan yang diberikan oleh Datuk Hafaz Saksi ke-20 yang memberi keterangan Datuk Haf Muhammad Hafaz Muhammad Nazar pada masa itu adalah merupakan timbalan pengarah bahagian analisis keuangan SPRM Datuk Hafaz adalah orang yang mengambil percakapan dan merakam percakapan Muhammad Al-Kuman. Jadi dia mengesahkan setiap aspek yang telah dinyatakan oleh uh, saksi sebelum ni Fikri Abdul Rahim ini segala perkara yang dikatakan didengar dan dinyatakan oleh uh, saksi ini dapat disahkan oleh a uh, Datuk Muhammad Hafaz. Dan beliau lakukan perkara ini dalam mahkamah mengesahkan setiap aspek dan mengatakan bahawa beliau berpuas hati. Uh, derma yang diterima oleh Datuk Sri Lajib itu adalah derma yang dihantar oleh keluarga di Raja Arab Saudi. Terusnya saksi yang tidak kurang penting ialah Tan Sri Datuk Muhammad Fuzi bin Harun. Semua kenal Tan Sri Datuk Muhammad Fuzi bin Harun. Beliau adalah mantan Ketua Polis Negara. Datuk Fuzi bin Harun memberi keterangan bahawa seminggu selepas pilihan raya umum Tahun 2018 Bila Kerajaan Barisan Nasional tumbang Tun Dr. Mahathir Muhammad Perdana Menteri pada masa itu Telah memanggil beliau Untuk memberi taklimat Berkenaan dengan progres Kes 1MDB ini Dan beliau telah Memaklumkan bahawa siasatan sedang giat Dijalankan pada masa itu untuk mengumpul Segala bukti dan juga Keterangan pada bulan Julai 2018 iaitu kira-kira 2 bulan kemudian beliau sekali lagi dihubungi secara terus oleh Tun Dr Mahathir untuk berjumpa dengan Perdana Menteri di uh, tempat tinggal Perdana Menteri di Seri Kembangan. Dalam perjumpaan yang kedua ini sekali lagi Datuk Tun Dr Mahathir Mohamad menyuarakan beliau tidak berpuas hati kerana masih belum ada pendawaan dibawa terhadap Datuk Najib dan lain-lain suspek yang uh, telah dikenal pasti oleh uh, PDRM. Dan menurut uh, Tun Tan Sri Datuk Fuzi selain daripada berjumpa dengan Tun Dr Mahathir sendiri, beliau juga diminta untuk melaporkan status siasatan 1MDB ini kepada Menteri Dalam Negeri. Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga Almarhum Tun Daim Zainuddin yang tidak mempunyai apa-apa kaitan dalam struktur kerajaan pada masa itu jadi dalam semua taklimat-taklimat uh, yang diberikan oleh PDRM, PDRM telah membuat rekomendasi bahawa seluruh lembaga pengarah 1MDB dan pegawai-pegawai pengurusan tertinggi 1MDB didakwa bagi pelbagai kesalahan di bawah kanun kesiksaan tetapi akhirnya arahan yang polis diraja Malaysia terima daripada Jabatan Perguam Negara seperti yang dimaklumkan oleh ACP Raja Gopal dan juga Tan Sri Fuzi bahawa arahannya adalah untuk tidak ada penawaan dibawa terhadap mana-mana individu dalam lembaga pengarah ataupun pengurusan tertinggi 1MDB Sebaliknya mereka semua akan dipanggil sebagai saksi Untuk memberi keterangan terhadap Datuk Seri Muhammad Najib Razak sahaja Seterusnya seorang lagi saksi yang agak penting Ialah Brian Chia Hok Gee Beliau adalah seorang peguam bela dan peguam cara uh, Daripada firma Tetuan Wong and Partners Beliau hadir di London ketika 1MDB dan Petro Saudi International akan menurunkan tantangan pada satu perjanjian joint venture ataupun usaha sama. Beliau berada di sana bersama dengan Jolo dan Syahrul Azral. Syahrul Azral adalah CEO 1MDB. Beliau telah memberi pelbagai keterangan yang mengatakan antaranya ialah beliau tidak tahu apakah isi kandungan perjanjian tersebut uh, beliau tidak pernah cek draft perjanjian JV ini jadi Brian Sia kata itu tidak mungkin kerana Syahrul Azral menjawab email beliau dan memberi beberapa komen tentang draft tersebut begitu juga uh, Syahrul Azral kata beliau tidak terlibat secara langsung dalam isi kandungan draf uh, janjian usaha sama tersebut tapi Brian Sia telah menyangkal dan mengatakan tidak mungkin Syahrul Azral tidak tahu kerana Syahrul Azral telah menjawab uh, email beliau bahkan beliau telah membuat beberapa pindaan kepada draft Jurnal Cik Agriman tersebut Dan akhirnya Berkenaan dengan Keberhutangan yang serta-merta wujud di dalam perjanjian JV tersebut maksudnya bila 1MDB dan Petro Saudi membentuk satu syarikat JV yang dikenali sebagai 1MDB Petro Saudi sebaik saja menantangi perjanjian JV adalah diistiharkan oleh perjanjian tersebut bahawa 1MDB Petro Saudi ini terhutang sebanyak 700 juta USD kepada Petro Saudi PSI jadi Mana mungkin seorang CEO Akan mengakibatkan syarikatnya Secara tiba-tiba terhutang 700 juta USD Bila mana beliau menurunkan tanda tangan pada perjanjian Syahrul Azral memberi penjelasan Beliau tidak tahu tentang kewujudan uh, Klausa yang mengistiharkan pe, uh, Keberhutangan 700 juta USD itu Tapi Brian Chia Memberi keterangan bahawa isu pinjaman USD 700 juta itu bukan saja ada di dalam perjanjian tetapi dibincangkan secara terbuka semasa sesi untuk menurunkan uh, tanda tangan dan Syarul Azra Baris itu tidak mungkin dia tidak tahu bahawa terdapat klausa yang membentuk satu keberhutangan sebanyak 700 juta USD sebaik saja perjanjian itu ditandatangani. Dan ini seorang lagi saksi, saya rasa saksi terakhir yang saya nak komen hari ini Dia adalah saksi yang mungkin tuan-tuan dan puan-puan tidak pernah dengar uh, Kerana hujahan berkenaan beliau akan masuk tidak lama lagi Tetapi hujahan berkenaan dengan sinopsis apa yang telah beliau katakan telah pun dibaca di dalam mahkamah sebelum ini Saksi ini adalah D26, saksi terakhir yang dipanggil oleh pihak pendakwaan kita semua tahu bahawa pertuduhan terhadap Datuk Seri Najib ini adalah berkisar kepada beliau memberi kelulusan, um, um, menurunkan tanda tangan di atas pelbagai dokumen. Di antara dokumen-dokumen yang beliau tanda ini, ialah surat kelulusan, uh, minister, uh, apa ni, uh, minutes of representative daripada holding company, uh, wakil daripada Kementerian Kewangan dan juga um, tanda tangan selaku uh, pengerusi lembaga penasihat Wan MDB jadi di antara perkara yang dipertikaikan ada tujuh dokumen dan surat yang dipertikaikan oleh pihak pembelaan yang Datuk Syed Najib kata beliau tidak tanda tangan ini. jadi tujuh dokumen ini telah diminta untuk diperiksa oleh TU KAM Cik TU KAM ini adalah seorang pakar forensik tulisan dan tanda tangan Yang dipanggil oleh pihak pembelaan untuk mencabar Tanda tangan Datuk Sri Najib yang dikatakan ada di atas tujuh dokumen ini Datuk dokumen-dokumen, tujuh dokumen ini Adalah dokumen-dokumen yang diterima daripada pihak pendawaan Dia bukan rahsia, dia adalah dokumen yang diserahkan oleh pihak pendawaan dan pihak pembelaan juga telah membekalkan uh, Cik T. Kam ni dengan 31 contoh tanda tangan Datuk Sri Najib yang dibuat pada masa itu juga pada masa uh, yang hampir sama dengan tujuh tanda tangan yang dicabar yang terdapat di dalam beberapa cek yang ditandatangani uh, minit-minit di atas surat dan sebagainya 31 spesimen contoh dibawa dan dibekalkan kepada Cik Teh Yukam untuk beliau buat perbandingan dengan tujuh dokumen yang dipertikaikan dan nah, teknik yang digunakan pakai menurut uh, Cik Yukam ialah uh, uh, the, the, levels of conclusion from scientific association of forensic examiners safe standards dia panggil standard ni ialah digunakan pakai oleh semua pakar-pakar tulisan tangan dia bermula dengan yang terkuat ialah pengecaman artinya kalau dibuat pemeriksaan dia kata ok setelah buat perbandingan semua ciri-ciri sama selamat untuk beliau katakan dokumen ini boleh dikenal pasti dibuat oleh penulis yang sama tahap kedua ada kemungkinan tinggi kemungkinan yang besar bahawa si penulis ini adalah orang yang sama tahap ketiga diturun lagi Kemungkinan ia dibuat oleh penulis yang sama Kemudian turun ke tahap yang keempat Tahap yang dipanggil tidak konklusif Di mana pakar tidak boleh membuat satu dapatan yang konklusif Sama ada dokumen yang dibuat oleh penulis yang sama atau bukan Yang kelima Dia lebih cenderung kepada mengatakan Kemungkinan penulis ini tidak menulis dokumen tersebut dan dia pergi ke tahap yang lebih tinggi dia kata ada kemungkinan yang besar penulis ini tidak menulis dokumen tersebut dan yang terakhir sekali ialah penyingkiran bila mana beliau melihat dan terus menyatakan ini pasti tidak ditulis oleh saksi yang sama menggunakan tujuh tahap ini maka Cik T. Yukam telah membuat dapatan beliau di dalam laporan pakar yang dibekalkan kepada mahkamah setelah melihat minutes of representative atau minute wakil uh, Kementerian Kewangan P334 kemudian minute mesyuarat dengan pengerusi board of advisor atau lembaga penasihat P331, P396 dan P414. Dan seterusnya surat kelulusan pinjaman di bawah akta jaminan pinjaman pertubuhan perbadanan 1965 P69. So ini 5 di antara 7 dokumen yang diperiksa. P334, P331, P396, P414 dan P469. Daripada lima dokumen ini CT mengatakan bahawa Beliau mendapati adalah tidak konklusif Satu dapatan yang tidak konklusif Beliau tidak boleh mengatakan bahawa Tulisan yang ada pada lima dokumen ini Sama dengan tulisan yang ada pada spesimen 31 tanda tangan yang diberikan Kemudian ada satu dokumen yang dipanggil letter of support daripada Kementerian Kewangan Surat Sokongan daripada Kementerian Kewangan P565 Berkenaan dokumen P565 ini Cik T. U. Kim mengatakan Cik T. U. Kam mengatakan Bahawa beliau mendapati banyak ketidaksamaan di dalam dokumen ini Dan spesimen yang dibekalkan Jadi beliau capai satu rumusan bahawa Kemungkinan 565 tidak ditulis oleh orang yang menulis spesimen 31 spesimen yang dibekalkan. Dan yang akhir sekali ialah P396. Berkenaan P396 ni ah maaf yang yang akhir sekali ialah tanpa yang ada pada dokumen P495. Berkenaan exhibit 4 P495 ni Cik T. Yuka mengatakan bahawa beliau melihat terdapat ada beberapa ciri yang mempunyai persamaan di antara Exhibit P495 dengan spesimen-spesimen tantangan yang dibekalkan Tapi setelah beliau melihat surat original yang dibekalkan Surat original ini berada dalam milikan mahkamah setelah dikemukakan oleh pihak menawan kepada mahkamah Setelah beliau melihat dan membuat perbandingan beliau dapati bahawa P495 ni adalah satu kopi, salinan, reproduction jadi tidak ada indentation marks, tidak ada tanda-tanda uh, uh, indentation yang boleh dibaca ia dibuat dalam bentuk saiz A3 jadi beliau tidak menolak kemungkinan bahawa tanda tangan yang ada pada P495 ini sebenarnya diangkat daripada satu dokumen yang lain dan ditampal di atas P495 inilah dapatan-dapatan yang dibuat oleh Cik T. Yukam saksi ke-26 jadi ini semua adalah antara keterangan-keterangan yang akan digunakan pakai oleh pengambilan pembelaan untuk menghujahkan Uh, bahawa kes pihak pendakwaan telah pun disangkal secukupnya dan uh, presumption ataupun andaian yang dibuat di bawah seksyen 23.2 telah pun disangkal dan dijawab oleh itu Datuk Seri Najib Razak layak untuk dilepas dan dibebaskan